bersama kita pada hari ini adalah Puan Su yang merupakan salah seorang daripada pengunjung yang datang ke kelas pada hari ini lah. Sabun yang lebih mendalam. Puan Su, cerita sedikit pasal Puan. Saya sangat gembira pada hari ini seperti yang anda lihat di belakang saya ini. Fenomena sedang berlaku. Kelas untuk membuat sabun. Datanglah bersama sama kami. Apa pendapat dan pengalaman yang Puan dapat setelah datang ke kelas pembuatan sabun ni? Pada mulanya dulu saya tak tahu pun ada kelas ni. Selepas saya menghadiri kelas ni, saya boleh buat sabun saya sendiri. Dan sekarang saya dalam proses untuk memasarkan sabun saya sendiri. Itu adalah satu perkembangan yang baik sebenarnya adik. Jadi akak Puan ingin berkecimpung dalam dunia perniagaan lah. Ya, saya memang berkecimpung dalam dunia perniagaan dan sekarang saya nampak satu perniagaan baru bagi saya. Ya, kita pun tak boleh tumpukan pada satu benda saja. Kita kena explore sesuatu yang baru untuk. Betul adik Faiz. Nak apa? Nak tanya lagi? Sekejap. Tanya pasal market. Market. Cakap, maksudnya kan akan cerita pasal market. Maksud saya pasal market sabun ni luar. Pasal market sabun ni macam mana? Macam mana yakin benda produk ni boleh boleh jadi satu baju kan? Produk yang Puan akan buat ni boleh dapat sambutan. Macam mana aja. Sekejap. Nanti bagaimana Puan boleh yakin bahawa dengan menggunakan produk BF1 ni daripada BF1 dapat menjamin akak punya marketing produk akak lah? Sudah tentu saya yakin sebab BF1 ni akan mengeluarkan produk-produk yang mesra alam. Maknanya natural. So tak perlu bimbang, guna tanpa was-was. Semua golongan boleh guna daripada kanak-kanak sampai ke orang tua. 100% natural lah. 100% sure. Bagus tak? So, kepada penonton di luar sana, kalau yang ingin memulakan perniagaan dalam bidang kosmetik, bolehlah berkunjung ke Best Formula Industri di Segambut, Kuala Lumpur. Okay. Sila datang. Sekian saja. Dah masuk sekian eh. Sekejap, terima kasih dulu. Terima kasih Kak Aida. Terima kasih. Terima kasih Puan Su kerana sudi meluangkan masa dengan kami untuk memberikan pendapat berkaitan dengan inilah produk daripada BF1. Terima kasih juga Adik Faiz kerana memberi peluang saya, memberi peluang kepada saya mengenali BF1 ini. Terima kasih. Sama-sama. Sekian saja daripada kami, BF1 Interview. Sekian.